Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada berita terkini ataupun berita terbaik. Saya mendapat tahu daripada seorang pengguna yang menggunakan produk saya. Mereka menggunakan untuk penyakit pertussis ataupun batuk kokol. Dan beliau mengatakan bahawa batuknya hilang dengan kadar yang agak cepat setelah beliau mengambil produk saya. Jadi ini adalah satu perkara yang menarik dan penting. Jadi saya ingin syorkan supaya semua kalau ada Sativa Plus, cuba amalkan Sativa Plus dengan segera. Sebiji sehari pun dah cukup, kerana ini kemungkinan besar akan melindungi anda daripada batuk kokol ataupun pertussis yang sedang menular di negara pada masa ini. Ini adalah satu tawakal yang amat baik, kerana kalau kita mendapat penyakit ini, kemungkinan besar kita mungkin akan dihalang daripada menjadi lebih teruk. Jadi cubalah Sativa Plus. Kalau tak ada Sativa Plus, ambil dah Mind Plus. So kedua-duanya mengandungi habatus saudah yang saya formulasikan dan dijangka dapat mengelak pengguna daripada mendapat penyakit pertussis ataupun batuk kokol. Silakan ambil sekarang. Jangan tunggu kerana penyakit ini sedang menular. Kita hanya cuba untuk mengelak dan secara profilaktik. Dan kalau kita dapatkan segera, kita mungkin boleh mengelak daripada mendapat penyakit yang tidak diingini ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.